Seorang wanita maut selepas dirempuh kereta api di hadapan Kampung Petagas Putatan tengah hari tadi. Ketika kejadian, mangsa dan anaknya itu dirempuh kereta api dari Putatan menghala ke Kota Kinabalu ketika melintas landasan. Wanita berkenaan diseret sejauh 20 meter dan disahkan meninggal dunia di tempat kejadian. Ya, tapi bila tanya dengan budak tu, dia kata mama dia. So saya pergi tengok, mama dia memang sudah tak ada lagi lah. Putus kaki. So budak tu tengok kaki dia, jadi saya tutup kaki dia guna plastik tadi, payung. Kanak-kanak itu kemudian dikejarkan ke Hospital Queen Elizabeth, Kota Kinabalu untuk rawatan lanjut.